Selamat datang ke sesi pengenalan kepada Sistem Literasi Maklumat Kendiri atau LMK. Sistem Literasi Maklumat Kendiri atau LMK merupakan satu inisiatif Perpustakaan Universiti Pendidikan Sudan Inggeris bagi membolehkan pelanggan mempelajari sendiri kaedah untuk mengakses bahan-bahan koleksi perpustakaan. Sistem Literasi Maklumat Kendiri merangkumi 9 modul utama, iaitu modul pertama merupakan pengenalan kepada sistem literasi maklumat kendiri. Modul kedua merupakan pengenalan kepada perpustakaan tuan kumpulan. Modul ketiga merupakan pengenalan kepada UPSI Digital Library atau UDL. Seterusnya, anda akan diperkenalkan dengan laman portal perpustakaan. Di sinilah anda boleh mengakses kepada bahan-bahan perpustakaan. Anda akan didedahkan tentang cara susunan di rak bagi memudahkan anda mendapatkan bahan di atas rak dengan lebih tepat dan cepat. Modul ke-6 memberi penjelasan kepada web opek dan cara untuk mengakses. Modul ke-7 pula memaparkan tentang tata cara untuk mengakses My Account. Di dalam modul 8, anda akan ditunjukkan cara-cara untuk mengakses bahan dari sumber elektronik langganan perpustakaan. Strategi pencarian maklumat di dalam modul 9 membantu anda untuk mendapatkan bahan yang relevan dengan lebih cepat. Kami di Perpustakaan UPSI berharap di akhir modul anda telah dapat mengenal pasti, membuat carian, menilai dan menggunakan maklumat yang diperoleh. Mulakan eksplorasi informasi anda di sistem LMK. Semoga anda berjaya.